Baiklah kita mencari Mari kita mengorek lima faedah daripada ayat yang mulia ini Faedah yang pertama Tilkal Qur'ana kussu alaika min amba'iha Demikianlah Negeri-negeri yang telah kami binasakan itu <tik> Demikianlah negeri-negeri Yang telah kami binasakan itu Lama takarra zikrul Qur'an kenapa Allah Ta'ala ulang dengar cerita kenapa Allah Subhanahu Ta'ala ulang-ulang cerita Nabi cerita para Rasul cerita kebinasaan umat dulu untuk apa bila kita ni selalu dengar kena pula dengan uslub penceritaan peluk cerita tu dia mudah melekat dalam jiwa manusia seolah-olah kita nampak bagaimana kematian puak-puak kapi tu kita boleh bayangkan is orang oh, zaman Firaun zaman Nabi Nuh kau tak mau naik kapal tu duduk kokak-kokak duduk lemah eh boleh nampak hmm mari zaman Nabi apa ni Hud bagaimana letusan suara angin yang kuat Hei, boleh kita boleh nampak bergelimpang habis ni kita ni mari hari ribut dekat petai hari terbaik kemuh bazar rumah apa kita takut dah ha. ni banyak kemuh terbalik kemuh, kemuh nampak kaum Nabi Lut malaikat akak bumi balik Ish. jadi itu semua tu dipanggil sebab tu Allah kata tilkal qura itu kampung-kampung yang telah dibinasakan so untuk apa supaya istihdar pendengar ni boleh menjiwai cerita seolah-olah macam berlaku depan mata penting sangat cerita-cerita itu di, diriwayatkan dihikayatkan supaya pengajaran dan ibrah iktibar itu lebih terpahak dalam hati para pendengar nah, itu uslub Quran itu yang pertama yang kedua qawlu ta'ala min amba'iha daripada cerita-cerita dia kata bahasa Arab kata al-labibu bil isyarati yafham orang cerdik dengan isyarat dia boleh faham isyarat ai lamma kana al-aqilu man yakfi adna shay orang orang berakal ni dia tak payah kecewanya orang yang cerita dia boleh tangkap ibrah sebab tu Allah Taala kata min ambaiha ya, aku cerita kamu sebahagian lagi. Nak detail panjang lagi banyak lagi cerita kebinasaan tu. Tapi apa yang Tuhan cerita yang Tuhan gambarkan itu supaya kamu boleh siasat tengok yang lain-lain. Banyak lagi nabi lain hak cerita dalam Quran. Tapi ada juga dalam hadis. Ada juga cerita dalam asar yang kita boleh ambil pengajaran dan ibrah. Ana walaupun sedikit ujian Allah Ta'ala dengan masalah kesihatan di lutut kita ni tapi bila kita bawa jemaah dalam program jejak sirah sampai di Bukit Uhud saya tarik jemaah ni naik jabar rumah kadang-kadang kita bergantung ke orang nak naik sebab apa? nak kutik imrah bila duduk atas jabar rumah habis kita ceramah Nabi kita jatuh lupa sini Hamzah terburai perut dia di tepi air kita minta supaya jemaah tengok ke arah bukit Uhud tengok ke medan peperangan Uhud tuan-tuan pejam mata tengok dengan mata hati biar kita nampak seolah-olah kita sedang tengok Rasulullah sedang mengesak darah di tepi bukit Uhud Allah wa biar kita terasa di atas bukit ni kita boleh meritiskan air mata kita nampak Nabi duduk kesak darah keluar daripada mulut yang mulia nabi kata la yufliha qaumun syajar sanabiin tidak mulia satu kaum yang telah melukai muka nabi sallallahu alaihi wasallam kalaulah kerana kesilapan yang dibuat oleh tentera pemanah Allah yang takabal minum minasyuhada syuhada Allah ta'ala jadi mereka syahid walaupun berlaku kesilapan tapi kesilapan itu telah memberi kesan sehingga pecah berdarah muka patuh nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah Taala sebut min ambaiha walaupun kamu dengar sebahagian daripada cerita tapi kamu bolehlah belajar lagi, tengok lagi, korek lagi, ambil ibrah dan pengajaran, buka skoda, pergi duduk korek, dia panggil apa ni? Ni, hoduk cari batu-batu lama dari lubang arkeologi. Bahaya setengah arkeologi ni hidup korek dalam bukit jumpa patung lama jadi popok Hindu dakwa tanah Melayu ni hak dia kadang-kadang ada benda yang membahayakan kita sendiri itu bahaya Allahul musta'an Allah taala lah bantu kita semua baik yang ketiga tengok Allah taala walaqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat famakanu liyu'minu bima kadzabu min qablu kadzalika yatma'u Allahu ala qulubil kafirin ya muhammad sallallahu alaihi wasallam mu tengok bila aku hantar rasul dengan bukti-bukti dengan mukjizat-mukjizat -mu mereka tak mau terima juga aku cop atas hati mereka mereka dimati dalam kekufuran wal a'udzubillah apa pengajaran kita bila kita tengok pengajaran kita tengok ibrah kita tengok apa yang telah berlaku pada umat-umat yang ada ini. kenapa kita tidak ambil pengajaran aku nak, nak tumpah sama nak Allah Ta'ala binasa juga nak kena cok hati kita siapa mereka kita tak boleh menerima rahiwayah hidayah Allah SWT sebut orang Nabi sunnah Nabi menggigir dengan takut bukan pakar nak beramah pada takut ya. Allah Ustaz ni kau main Quran dengan sunnah orang lain tak pakar apa, apa dalam minda kita dalam kepala otak kita mikir kalau kita takut pada sunnah Nabi SAW sampai tak ada nak sempur oh. mari tuan-tuan kita kembali kepada Quran dan sunnah habis sebut gitu pun elegi patut ke apa lagi kita nak atas dunia ni sebenarnya kita nak ikut siapa atas dunia ni ha, nah, tengok Ibrah yang penting orang yang menentang Allah Ta'ala cop atas hati mereka mereka tidak akan merima hidayah Allah wal'iyah baiklah yang keempat wa ma wajadna la akthara min ahdud wa in wajadna la Allah kata aku tak dapati kebanyakan apa ni mereka ni menunaikan janji kebanyakan janji mereka janji palsu lah mereka tidak melaksanakan tugas yang telah ditugaskan oleh Allah azza wajalla mereka janji daripada daripada kecil lagi alastu birabbikum qalu bala tapi bila dah tua bila dah dah besar mereka syirik kepada Allah subhanahu wa taala kita hari ini alhamdulillah kita dakwa kita yakin kita apa ni istihar kita ni ahlu sunnah wal jamaah tapi bila kata-kata ikut sunnah tak mau apa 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 sunnah yang kita nak nah, jadi kita kena turun kan semua ibrah, ibrah, umat dulu kena turun kepada kepada kehidupan kita seharian kalau tidak tak ada faedah kita hidup atas dunia tanpa kembali kepada apa yang diajar oleh Allah yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terakhir yang kelima summa ba'asna min ba'dihim Musa bi ayatina ini yang pertama yang kedua ini dia sudut tertib zamani Musa kemudian daripada lima rasul yang lepas satu yang kedua setiap rasul bi ayatina ada mu'jizat Nabi sebut dalam hadis semua Nabi diberi mu'jizat amanat bihil bashar biasa dengan mu'jizat itu boleh menyebabkan orang beriman dengan ajaran Nabi yang mereka terima itu tapi hok kerah kepala hok tak dengar kata hok kerah ke bahasa kelate itu hok kerah ke hok kerah pedah royak lah rima raja barilah berapa benda pun macam cakap ni tunggu kayu macam cakap ni lembu cakap ni kucing kita ni buat baik ke kucing anak kosong kita minat kucing, kucing tak ada tengok kucing ni kosong jadi kadang-kadang kita duduk cokoh dengan kucing kita kecek dengan dia. Dia tak jawab tak jawab apa, senyum bodoh. Kita kena kita ni terima apa ni maklumat terima cerita-cerita tentang nabi tentang Quran dan hadis nak jadi macam kucing pakai sengih atau tahu gapo. ada ada orang panggil kesan dalam jiwa tu, biar ada kesan dalam jiwa. Jadi mukjizat ayat semua tanda-tanda itu untuk apa? Untuk manusia yang berfikir mereka boleh berfikir tentang kekuasaan Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah. Ala nikmatil iman wal Islam. Mudah-mudahan Allah Taala anugerahkan kepada kita yang terbaik insya-Allah.